kepada cermin ni. Okey. Kalau awak perhatikan, cermin ni basah. Nampak tak? Basah. Mana datang air ni? Okey, air ni sebenarnya daripada gas tadi. Okey, macam mana dia boleh bertukar menjadi cecair pula? Okey, cikgu bukan redam eh. Cikgu hanya kenakan pada asap saja. Okey, nampak ni? Cikgu kenakan pada asap saja. Okey. Untuk proses ni, kita namakannya ialah proses kondensasi. Okey, bagaimana berlakunya proses kondensasi ni? Okey. Gas yang panas tadi ni, gas yang panas, okey, apabila dia terkena pada permukaan apa-apa objek yang lebih sejuk daripada gas ni, okey. Contohnya cikgu letak cermin. Cermin ni dah tentulah lebih sejuk daripada gas yang panas tadi ni. Betul kan? Okey, apabila permukaan cermin yang lebih sejuk, sejuk tu tak bermaksud yang kena keluar daripada peti ais ya. Tak. Maksudnya dia lebih sejuk daripada gas ni. Okey, gas ni lebih panas daripada permukaan cermin. Okey, apabila gas yang panas ni terkena pada permukaan cermin yang lebih sejuk, okey, apa yang berlaku? Gas itu, okey, gas tu jirim dalam bentuk gas, okey, dia akan terkondensasi. Okey, ini adalah proses kondensasi. Bagaimana proses kondensasi berlaku? Okey, apabila gas yang panas terkena pada permukaan apa-apa saja objek yang lebih sejuk, dia akan terkondensasi dan bertukar menjadi cecair. Sebab apa boleh bertukar menjadi cecair? Sebab gas yang panas tu habanya lebih banyak kan? Bila dia terkena pada permukaan yang lebih sejuk seperti cermin ni, okey, gas tadi tu akan hilang haba dan gas akan bertukar menjadi cecair. Macam pemanasan tadi, bila cikgu panaskan air, air ni akan mendapat haba. Okey, bila dapat haba, dia akan mendidih dan melalui proses pendidihan. Melalui proses pendidihan, cecair akan bertukar kepada gas. Kemudian melalui proses kondensasi tadi, gas akan bertukar kembali menjadi cecair. Okey, sekian dulu untuk kali ini penerangan cikgu tentang proses pendidihan dan proses kondensasi. Okey, lepas ni untuk video yang seterusnya cikgu akan terang apa perbezaan proses pendidihan dengan proses penyedatan.